أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون سرق الله العظيم يعني بمقصود Katakanlah sesungguhnya kematian yang kamu lari daripadanya ia pasti akan menemui kamu. Kemudian kamu akan dikembalikan kepada Allah yang mengetahui yang gaib dan yang nyata. Lalu dia beritakan kepada kamu apa yang telah kamu kerjakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bin alamin. Hamdan hamidin. Hamdan syakirin. Hamdan wafi ni'ma wakafu al-mazidah wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatun lil mu'minin alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah kepada Allah Subhanahu wa taala dikarenakan pada hari yang kedua ini tuan-tuan dan puan pada hari Sabtu ini kita membincangkan lagi kita masih lagi dalam topik asal kita iaitu berkenaan urusan terakhir tahniah sekali lagi diucapkan kepada tuan-tuan dan puan kerana tidak berganjak di kaca televisyen dan menunggu saban minggu Saban hari berkenaan dengan program Tanyalah Ustaz. Program yang paling disukai ramai tuan-tuan dan puan. Dalam program Tanyalah Ustaz pada hari ini, kita akan terus membincangkan berkenaan dengan urusan terakhir. Sambungan daripada yang semalam insyaAllah. Jadi berkenaan yang semalam tuan-tuan dan puan, saya telah membicarakan berkenaan dengan apakah perbuatan ataupun apa yang perlu waris ataupun kita buat di awal kematian tuan-tuan dan puan. Jadi apabila berlaku kematian, kita belum habis malam tu tak sempat tuan-tuan dan -tuan, puan. Hari ini kita sambung lagi berkenaan dengan keperluan di awal kematian. Dah letak tempat yang tinggi, dah sucikan badannya, dah tanggalkan pakaiannya, dah tutup badannya dengan pakaian yang bersih, pakaian yang elok, kain yang elok. Wangikan bilik tu tuan-tuan dan puan. -puan. Wangikanlah dengan apa-apa wangian supaya orang yang datang ziarah itu nanti uh, rasa selesa berada di rumah kita. Rasa selesa menziarahi jenazah. Sebab tuan-tuan dan puan banyak, eh, banyak bila kita pergi ke rumah jenazah, bila kita pergi ke rumah yang berlakunya uh, kematian, bila kita masuk bilik, bila kita masuk rumah, kita akan perasan ataupun ada bau yang kebiasaannya lah tuan-tuan dan puan yang kurang menyenangkan. Kadang-kadang bau tu datangnya daripada pampers yang kita longgokkan di tepi, daripada katil ataupun tilam yang kita tidak tukar. Dia punya tilam pelapik itu tuan-tuan dan puan Jadi selepas ini tuan-tuan dan puan Harap dengan pendedahan ini tuan-tuan dan puan Orang datang dengan keadaan yang suka hati tuan-tuan dan puan Bukan suka hati kerana uh, kematian itu tadi Tetapi orang selesa berada di rumah kita Orang selesa nak membaca Yasin Nak sedekahkan uh, Yasin Nak sedekahkan petiha kepada si mati Itu yang utamanya tuan-tuan dan puan Jadi kita sebagai waris Sebelum jiran tetangga sampai Lakukanlah buatkanlah beberapa perkara. Tetapi sebelum saya terangkan perkara-perkara ini, kita telah pun ada pemanggil. InsyaAllah kita akan terus terima panggilan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Ustaz. Saya, Waalaikumsalam Rahatullah. Ya Puan, silakan. Okay, saya Nur Aida binti Muhammad Yaakob dari Bangi. Nur Aida Muhammad Yaakob. Ya Puan, okay. silakan. Soalan saya, uh, siapakah yang sepatutnya memandikan jenazah lelaki okay. yang telah bertukar jantinanya kepada wanita yeah. uh, melalui pemudahan dan bagaimanakah cara menguruskannya? Okey, terima kasih Puan. Alhamdulillah. Nantikan jawapan di kaca televisyen Tuan. InsyaAllah Puan. InsyaAllah Puan Nur Aida daripada Bangi. Alhamdulillah uh, berkenaan dengan siapakah yang paling layak Oh, cerita paling layak lagi ni, oh, berkenaan nak urus jenazah yang dah tukar jantina. Bukan lahirnya asal begitu, tetapi tukar jantina. Kebiasaan yang tukar jantina ni, kebiasaannya lelaki lah tuan-tuan puan. Lelaki kepada perempuan, buat pembedahan. Pergi sana, pergi sini, bedah itu, bedah ini, tambah sana, tambah sini dan bedah tu tukarlah dia menukarkan dirinya kepada perempuan daripada Azman jadi Azlin Azlina tuan-tuan dan puan jadi itu benda yang berlaku dalam masyarakat kita dan ini berlaku tuan-tuan dan puan persoalan ini terima kasih ucapkan kepada puan Raida tadi kerana menimbulkan persoalan ini kerana ini berlaku dalam masyarakat kita saya pernah terima kes ni terima panggilan ni tengah-tengah malam pukul 2 pagi tuan-tuan dan puan Orang telefon ke saya. Ustaz, minta maaf banyak-banyak ganggu tengah malam. Tak ada masalah. Saya pun kebetulan hari itu tidur lewat, tuan-tuan dan puan. Jadi, dia tanya. Ustaz, bagaimana nak mandikan jenazah ni, Ustaz? Saya tanya jenazah bagaimana-bagaimana, dia cerita. Sama situasinya Puan Nur Aida tanya ni tadilah. Yang ni berkenaan dengan kes tukar jantina. Dan bagaimana cara nak uruskannya. Okey, kita kembali kepada siapa yang paling layak untuk uruskan jenazah. Biasanya orang yang tukar jantina ni, dia tukar pada perempuan. Dia tak ada suami, tuan tuan puan. Ha, dia tak ada suami. Ha, dia tak ada suami, dia tak ada isteri. Kebiasaannya dia hidup sebatang kara dikelilingi oleh kawan-kawan yang sejenis. Itu kebiasaannya, tuan tuan puan. Jadi, kita kembali kepada asal. Tengok jantina asal dia. Siapa jantina asal dia? Nama dia Sulaiman. Bertukar kepada Salamiah. Ha. Jadi, kena kembali kepada jantina asal. Jadi, bila kembali kepada jantina asal, dan asalnya pengurusan jenazah ini secara ghalibnya lelaki dimandikan oleh orang lelaki. Perempuan dimandikan oleh orang perempuan. Itu secara ghalibnya tentang dan perempuan. Ha, tetapi jika berlaku begini, mana kena kembali kepada jantina asal dia. Tak boleh kepada yang setelah pembedahan. Kena kembali kepada jantina asal. Tapi ustaz bagaimana rupa bentuknya dah macam perempuan. Dan tentulah lelaki juga yang kena mandikan. Tapi bagaimana sedangkan rupa bentuk ni dah berubah dengan payudaranya ada, dengan kemaluannya bertukar kemaluan perempuan, tuan-tuan dan perempuan. Inilah program inilah TV9 dedahkan pada tuan-tuan dan perempuan. Kerana apa didedahkan pada tuan-tuan dan perempuan? Supaya kita harap dengan pendedahan ini setiap keluarga sekurang-kurangnya seorang ahli keluarga dalam keluarga kita boleh menguruskan jenazah. Itu tujuan utama TV9 siarkan ini tuan-tuan dan perempuan. Kerana apa? kerana nak bagi kita ilmu, kerana nak bagi kita panduan bagaimana untuk, untuk uruskan jenazah terutamanya jenazah-jenazah yang begini. Jadi kembali kepada keluarga tuan-tuan. Keluarga yang kena uruskan. Sebab itulah kalau boleh harap dan keluarga tuan-tuan puan yang mana menonton ni tuan-tuan insyaallah mudah-mudahan ilmu ni lekat dalam fikiran dan amalkanlah tuan-tuan puan insyaallah. Jadi kena kembali kepada keluarga dia. Makna keluarga dia kena uruskan. Kalau nak bagi orang luar malu Tok Imam pun malu nak pegang tuan-tuan puan. Biasa mandi laki dada leper je. Tiba-tiba kali ni mandi dadanya berbonjol. Alamak. Tok Imam pun rasa lain tuan-tuan puan. Ha, jadi kembali kepada keluarga dia. Keluarga uruskan. Ambil ayah dia ke adik-beradik dia ke bantu uruskan seorang sikit. Kalau tak pandai, kalau kes ini berlaku dalam keluarga tu tuan-tuan puan tak pandai, cari seorang imam, cari seorang pengurus jenazah, minta bantu. Minta dia guide-kan. Minta dia tunjuk ajar. Okey, sekarang nak buat apa imam? Okey, imam kata tanggalkan pakaian, tutup dia. Biasa lelaki atas pusat. Tapi yang ni kes pelik sikit. Tutup daripada atas dada tu, biar ke bawah lutut lah. Ke bawah lutut. Ha, jadi, gunakan kaedah pembelajaran ini. Maknanya, minta tunjuk ajar daripada orang yang mahir. Supaya kita tidak tersalah langkah. Mandi macam biasa, tuan-tuan-puan. Kena kebumikan macam biasa. Uh, dibuat macam lelaki tuan-tuan. Tidak boleh kepada jantina ni yang baru. Walaupun nama dah tukar dalam IC apa semua tuan puan itu tidak melayakkan. kena ikut jantina asal. kena ikut jantina asal. Jadi mudah-mudahan soalan ini terjawab. Jadi mudah-mudahan ilmu yang kita pelajari pada hari ini insya-Allah akan beri manfaat pada tuan-tuan dan puan-puan insya-Allah. Jadi seterusnya kita kembali balik kepada kita punya persediaan kematian tadi wangi dah bilik alhamdulillah bagi orang suka datang bila duduk di bilik tu boleh boleh baca al-Quran dengan lama orang tidak tergesa-gesa nak balik tuan-tuan dan puan sebabnya bila kita begini orang akan rasa lebih tenang untuk membaca Quran bila bilik itu wangi okey seterusnya dah letak tempat tinggi pun semua dah saya cakap tadi kalau katil katil tu letaklah atas katil apa pun seterusnya keluarga perlu buat sebelum jiran tangga sampai pertama sekali tengok keadaan mata tuan dan puan. Mata jenazah itu tadi. Kadang-kadang jenazah ni matanya terbeliak, mata, matanya terbuka, tidak tertutup rapat. Jadi rapatkan. Caranya bacalah biasanya kita baca selawat je tuan dan puan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tutupkan mata. Tutup tu tengok dia jegil lagi luas tuan puan. Macam mana nak buat? Dua tiga kali kita buat dan jegil kita lagi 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 besar tuan dan puan. Dan jegil kita pula. Jadi gunakan kaedah ini Boleh gunakan Jadi carikan sedikit pemberat Letakkan atas letak kelopak mata dia Rapat-rapatkan matanya Letakkan pemberat Biasanya kita letakkan duit lah Tuan-tuan dan -tuan puan Nak letak batu situ Tak sopan pula Atas mata letak batu tu Tuan-tuan dan puan Biar betul Jadi letakkan duit Duit syiling tu duit yang berat sikit lah Ya cuma sekarang yang yang berat agak 50%, sen, yang berat-berat sikit letak atas mata dia. Dia tak perlu lama tuan-tuan puan, biasanya dalam setengah jam atau 40 minit dia akan tutup dah kebiasaannya lah. Dan duit tu tadi tuan-tuan puan perlu perlu alihkan sebelum jiran tetangga sampai. Takut nanti jiran tetangga terkejut, kita lupa pula nak alih duit tu, biarkan je kat mata tu. Datang jiran tetangga nak tengok rupa jenazah, bukalah tutup mukanya. Buka-buka tengok alamak mata duitan katanya tuan puan. Ha, ha tu kena alih tuan puan. Kena alih itu dulu. Alihkan mata. Okey kemudian rapatkan mulut dia. Ni eh, mulut dia ni dirapatkan. Bagaimana kaedah? Kita ikatkan cari satu uh, kain, perca kain ataupun boleh ambil pembalut luka bandage tuan puan eh. Pembalut luka pembalut uh, apa nama terseliuh tu. Uh, pembalut tu lebih fleksibel. Letakkan di bawah dagu sini ikatnya di atas simpulkannya di atas supaya benda ni mulutnya rapat supaya tidak terbuka takut dimasuki oleh serangga dia tuan-tuan puan eh itu je sebenarnya jadi rapatkan mulut dengan cara ikat kemudian kiamkan tangan dia kiamkan tangan dia letakkan tangan elok-elok balutlah benda kemudian perut ni tuan-tuan puan biasanya kalau kita yang tidak mengetahui kadang-kadang perut jenazah ni pun dimasuki oleh angin dimasuki oleh angin. Tetapi ada kaedah dia tuan-tuan dan puan sebelum ni sebelum kita terangkan kaedah untuk menghilangkan angin dalam perut jenazah ini kita akan rehat seketika insyaallah kita akan sambung selepas ini jangan ke mana-mana nantikan jawapannya insyaallah alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala masih tidak berganjak lagi tuan-tuan dan puan cerita berkenaan dengan mayat kadang, kadang orang dengar mayat ni pun takut tapi terima kasih pada tuan-tuan dan perempuan Kerana setia menonton rancangan Tanyalah Ustaz di TV9 ini Jadi kita akan sambung semula Berkenaan dengan uh, Nak mengelakkan perut jenazah ni Dimasuki oleh angin Kadang-kadang tuan-tuan dan puan jika kita terlupa untuk letak suatu benda, suatu pemberat di atas perut ni, kadang-kadang tukang mandi jenazah bila waktu dia tekankan perut, waktu kita meruang najis, membuang najis tu nama istilahnya meruang. Jadi, waktu kita meruang menekankan perut untuk buang najis, kadang-kadang tu terkeluar angin, sendawa, jenazah sendawa saya pernah hadapi tuan-tuan dan puan-puan. Oh jenazah saudara nasib baik dia tak cakap alhamdulillah. Kalau dia cakap alhamdulillah dengan saya saya cabut tuan-tuan puan. Jadi alhamdulillah kita dah ada persediaan awal, kita dah tahu dah. Kadang-kadang jenazah ni bila masuk angin, kadang-kadang tersendawa, terkentut. Itu okey lagi tuan-tuan puan. Kadang-kadang jenazah tu boleh terbangun. Bila kita tekan je perut, bila angin dah banyak dalam perut bila tekan tindak balas, jenazah badan jenazah ni akan terangkat sedikit. Ha, tapi selepas ini jangan lari tuan-tuan dan puan. Jangan lari. Itu adalah tindak balas sahaja. Jadi sebab itulah kita letakkan pemberat di atas perut. Pemberat ni ustaz, minta maaflah ustaz. Zaman cuti sekolah ni buku teks pun dah hantar dah. Nak letak apa ustaz? Letak Al-Quran kurang sopan. Macam inilah ustaz letak batu-batu boleh. Oh lagi kurang sopan. Kita balut. sikit batu-batu tu supaya nampak cantik. Tak boleh tuan-tuan dan puan, terlampau berat sangat. Jadi apa kaedah yang paling sesuai? Kita bengkungkan perut jenazah. Ha, maksud bengkungkan di sini ambil kain saya contoh saya contohlah tuan-tuan puan eh saya contohkan sekejap ambil kain batik ataupun kain pelikat ha, buka lipatan dia ni kemudian ini saya tunjuk secara ringkaslah tuan-tuan puan eh lipatkan begini Ambilkan kain lipat ha, lebih kurang begini tuan-tuan puan letakkan di perut Kemudian selitkan saja di belakang. Ketatkan sedikit. itulah cara kaedah kita uh, membengkung jenazah. Janganlah guna bengkung ibu mengandung. Ibu dalam pantang. Panjang tuan-tuan dan puan. Panjang sangat tak larat nak balut tuan-tuan dan puan. untuk, untuk jenazah ni hanya menggunakan uh, kain plekat, kain batik ataupun apa-apa kain -apa yang sesuai lah. Kita lipat cantik-cantik. Uh, bengkungkan, letakkan di perut, selitkan di bawah supaya uh, perut ni tidak dimasuki oleh angin tuan-tuan dan puan. Seterusnya rapatkan kaki dan ikat sedikit uh, kaki. Saya tak syurkan ikat dengan tali yang, yang genting lah tuan-tuan dan puan. Ha? Sebab bila kita ikat dengan tali, contoh kita ikat dengan tali rupiah. Memang kurang sopan betul lah tuan-tuan dan puan bila kita ikat dengan tali rupiah. Uh, letak, jangan ikat ibu kaki saja. Sebab kalau ikat ibu kaki saja, dia akan jadi... Uh, kaki dia akan jatuh juga tuan-tuan dan puan eh. Kaki dia akan jatuh juga. Jadi balutkan, rapatkan kaki, balutkan saja dengan kain. Kain yang kita balutkan secara kecil lah, secara lebar lebih kurang 2 atau 3 inci begitu balutkan supaya nampak cantik tuan puan bukan apa pun nampak jenazah ni sempurna nampak cantik itu saja tuan puan jadi bila kita dah siap semua ni dah siap tu semua barulah kita buat persediaan untuk memandikan jenazah jadi, sebelum kita mandikan jenazah kita kena sediakan kain kapan dulu tapi sebelum kita sediakan kapan kita terima panggilan dulu insyaallah assalamualaikum Waalaikumsalam ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi. <laughs> Ha, saya Syahrul daripada Taiping. Syahrul daripada Taiping. Ya, yeah, silakan ha. soalannya Cik Syahrul. Apakah hukumnya kita meletakkan kapas ke dalam hidung atau telinga dan lain-lain bahagian berongga pada jenazah Ustaz? Okey, alhamdulillah itu saja soalannya. Ah ha, itu satu je. Okey, ha. alhamdulillah nantikan jawapannya di kaca televisyen Encik Syahrul ya. InsyaAllah. Terima alhamdulillah terima kasih. Wow. Jadi orang Taiping, orang kampung Temandu. Ha. Wow. Jadi insyaAllah. allah Encik Syahrul ni kata, bagaimana ataupun apakah hukumnya meletakkan kapas, meletakkan kapas di mulut, di hidung, di telinga dan yang lain-lain, Tuan-Tuan dan Puan. Eh? Dia sebenarnya, dalam kita meletakkan kapas uh, di hidung, di mulut, di telinga, di rongga-rongga terbuka yang lain, sebenarnya tak ada apa-apa hukum pun. Tapi, untuk mengelakkan daripada serangga masuk. Serangga ni dia suka lubang-lubang, Tuan-Tuan dan Puan. Ha, uh, terutamanya bila kita mati dan biasanya mulut kita ni akan mengeluarkan cecair. Dan cecair itu agak kurang menyenangkan. Dan cecair ini boleh menarik uh, lalat, tuan-tuan dan puan. Jadi apa yang berlaku kalau kita tidak hati-hati bila lalat hinggap dengan benda yang kesukaan dia ni puan dia akan bertelur dia akan bertelur dan bila bertelur hanya sekejap je akan jadi larva labu atau akan jadi ulat tuan tuan dan puan itu yang kita tak nak yang kita cuba elakkan jadi kita tutup Hidung ni dengan kapas, mulut ni letak sedikit kapas, telinga, rongga-rongga terbuka. Dan Rasulullah SAW sendiri uh, sarankan supaya kita meletakkan kapas di bahagian-bahagian tertentu. Terutama ni bahagian kubur. Maksud uh, letak di bahagian kubur dan ni bukanlah menyumbat kapas, Tuan-Tuan dan Puan. Eh. Bukan menyumbat. Berbeza meletak dengan menyumbat, Tuan-Tuan dan Puan. Uh, itu satu, dua perkataan berbeza. Meletakkan kapas. Contoh dia, ambilkan kapas, uh, gulungkan begini lebih kurang ataupun letakkan cawat. Dalam cawatnya. Cawatkan uh, jenazah tu tadi. Dengan kapas dan juga dengan kain. Uh, kalau contoh cawat saya rasa saya bawa ni tuan-tuan puan. Uh, saya bawa contoh. Saya dah siap buat dah uh, cawat ni. Sebab saya tahu mungkin ustaz macam mana cawat. Nak pakai pampers pun boleh tuan-tuan puan. Eh? Uh, pampers dewasa pun boleh. Tak ada masalah. Boleh gunakan pampers tu. Okey so, ini cawat yang saya dah buat tuan-tuan puan. Panjanglah sikit. Uh, ini bahagian tali untuk mengikatnya. Uh, ini diletakkan semasa kita menghamparkan kain jenazah masa kita buat hamparan kain jenazah letakkan cawat ini terlebih dahulu di sebelah atas sekali lapisan paling atas kemudian apabila letakkan jenazah atas kain kapan cawatkan saja ikatkan elok-elok supaya kenapa tuan-tuan puan ya? nabi saran kita begini supaya najisnya tidak terkeluar atau apa-apa najis yang ada kalau keluar pun hanya melekat pada cawat ataupun pada kapas ini saja tidak terkenalah pada kain pada kain kapan itu sendiri jadi itu yang uh, disarankan, tuan-tuan dan puan-puan. Eh? Itu yang disarankan. Jadi, mudah-mudahan uh, soalan ini... ...persoalan ini menjawab. Dan mudah-mudahan uh, soalan ini... ...terungkai, tuan-tuan dan puan-puan. Eh? Terungkai. Bagi yang bertanya Cik Syahrul tadi... ...mudah-mudahan terungkai. Uh, jadi, uh, boleh letakkan di, di hidung... ...di mulut, di telinga... ...hanya untuk mengelakkan daripada... ...serangga masuk. Dan untuk mengelakkan... ...aib jenazah. Sebab kalau kita tak perasan... Minta maaf cakap tuan-tuan dan puan kadang-kadang kita ni tidak ambil tahu pada jenazah kita tak ambil peduli sangat pada jenazah. Letak jenazah atas tu dah lah, biarlah atas tu. Ha, dengan mulutnya meleleh air yang kurang menyenangkan tadi kadang-kadang dihinggap oleh lalat. Bila lalat hinggap ni tuan-tuan dan puan, masya-Allah dia akan menimbulkan fitnah kepada uh, si mati ni tadi. Takut dia sempat bertelur, sempat bertelur takut jadi ulat. Bila ulat dia tuan-tuan dan puan, kita orang Melayu ni tuan-tuan dan puan biasalah tuan-tuan dan puan bila pergi tengok yang negatif tu, kau tengok mulut dia tu ulat itu hari aku pergi rumah si polan-polan, mulut dia berulat. itu tah apa dia dia waktu hidup buat. kadang-kadang jangan fikir negatif tuan-tuan. Kadang-kadang kita yang hidup ni waris kita, waris tu kadang-kadang tu tidak mami peduli. kenapa berulat? Ah kerana lalat akan hinggap benda ini. Lalat akan hinggap pada tempat-tempat yang dia suka yang kurang menyenangkan bagi kita. Jadi mudah-mudahan menjawab persoalan ini. Jadi kita kembali kepada Uh, persediaan awal ni tadi uh, sama juga sebab tadi saya dah cakap rapatkan mulut uh, itulah kes ni tu Tuan puan tuan-tuan uh, dan puan rapatkan mulut jadi dah habis bengkong dah habis apa semua semua dah standby barulah kita buat persediaan ke, uh, untuk menguruskan jenazah yang seterusnya biasanya sebelum kita mandikan jenazah kita akan sediakan dulu kain kafan dia kita akan sediakan kelengkapan-kelengkapan yang secukupnya dulu yang seadanya tuan-tuan dan puan tak perlu berlebih-lebihan sekadar yang ada sahaja. Jadi bila kita dah siap semua kain kafan baru kita mandikan jenazah. Bila kita mandikan jenazah ikut yang kita bagi tahu tadi. Siapa yang paling layak yang uruskan susunan tu tadi. Tapi kalau kita tak ada kemampuan, tak boleh buat, tak ada ilmu, Carilah orang yang boleh bantu kita sedikit. Carilah orang yang boleh tunjuk ajar kepada kita. Supaya kita boleh uh, menyelesaikan jenazah ahli keluarga kita sendiri. Inilah apa yang kita harapkan dengan pendedahan ini. Dan insyaAllah selepas ini, selepas itu kita akan mandikan jenazah. Tapi untuk cara pembentangankan jenazah, biasanya kita menggunakan kain putih. Tapi sebelum kita meneruskan kain putih, sebelum kita potong kain putih, kita jangan potong calling ini. Kita akan terima panggilan dulu insya-Allah. Jadi assalamualaikum. Waalaikumsalam ustaz. Ya saya. Uh, saya Muhammad Yusof bin bin Desa daripada Kota Kuala Muda Kedah. Kota Kuala Muda Kedah, Muhammad Yusof uh, silakan. Okey, soalan saya. Ya, saya. Uh, adakah anak lelaki boleh memandikan dan mengkafankan jenazah ibu kandungnya? Alhamdulillah. Terima kasih. Itu saja soalannya, Tuan. Kita, kita berjalan, itu, saja, Itu saja. Alhamdulillah. Nanti saya akan berikan jawapan. Saksikan kaca televisyen, insyaAllah. Jadi, dia tanya. Kebetulan kita dah masuk bak mandi ni tadi, Tuan tuan Puan. Kita dah cerita baru nak masuk bak mandi, orang tanya bak mandi. Memang kebetulan cantik, Tuan, -tuan dan Puan, soalan ni. Ha, jadi, boleh tak anak nak mandikan mak kandungnya? Anak ni anak lelaki yang meninggalnya mak kandung. Jawapannya itu itulah yang paling afdal tuan-tuan. Ha, bukan dekat boleh lagi. Itu yang paling afdal, itu yang paling cantik tuan-tuan dan puan. Diketuai oleh siapa? Ayah kita ketuakan sendiri. Ayah kita mandikan mak kita. maknanya ayah kita yang uruskan mak kita sekurang-kurangnya waktu mandi tuan-tuan dan puan. -tuan. Kalau waktu kafan ni tak boleh, tak apalah serah pada orang lain. Tapi waktu mandi ni kalau minta, kerana kita perlu ingat, inilah mandi yang terakhir untuk beliau untuk jenazah ini. Kita ambil contoh tuan-tuan dan puan. -tuan. Cuba kita perhatikan mak kita. Mak kita yang beranakkan kita, mak kita yang lahirkan kita, mak kita yang suapkan kita, mak kita yang cebukkan kita, mak kita yang bedakkan kita mak kita yang dodoikan kita mak kita yang besarkan kita tuan-tuan dan puan tiba-tiba satu hari kalau nak ikut mandi daripada kecil tuan dan puan, kita mandi sehari katakanlah tiga kali. Darabkanlah berapa tahun umur kita mak kita mandi. Akhirnya apabila mak perlukan kita untuk kita mandikan mak, kita tak mampu buat tuan dan puan. Alangkah ruginya tuan dan puan. Rugi sangat-sangat tuan tuan Jadi sangat-sangat beruntunglah orang yang masih ada mak. Sangat-sangat beruntung orang yang masih ada mak ayah ni tuan dan puan. Boleh mandikan mak ayah sendiri. Alhamdulillah. Tuan-tuan dan -tuan, puan, cubalah selepas ini tolong mandikan mak ayah sendiri, cubalah selepas ini kita belajar dan kita uruskan sendiri jenazah ahli keluarga kita dan insya-Allah kita akan sambung selepas ini tuan-tuan dan -tuan, puan, jangan ke mana-mana, kita terus membincangkan berkenaan dengan urusan terakhir insya-Allah. Alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana masih lagi diberi nafas, masih lagi diberi nyawa, masih lagi diberi kesempatan untuk bersama dengan mak ayah kita. Kita sambung sikit lagi tuan-tuan puan. Begitulah mak ayah kita jaga kita tuan-tuan puan daripada kecil sampai kita besar. Tapi alangkah ruginya kita, alangkah hinanya kita tuan-tuan puan apabila di akhir hayatnya kita tidak dapat membalas jasanya. Sebab itulah kita dedahkan ini supaya kita boleh mandikan ahli keluarga kita sendiri paling tidak mak dan ayah kita sekurang-kurangnya tuan-tuan dan puan itulah apa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia minta biar waris yang uruskan jenazah ini bukan orang luar orang luar ni dah masuk peringkat yang ke berapa dah orang-orang yang terakhir dah tak ada dah pemain simpanan ni baru kita pergi cari sana cedera sini cedera sana tak boleh main sini tak boleh sepak barulah carikan pemain simpanan dari tok imam pengurus jenazah bilal yang urus jenazah ni semua itu pemain simpanan kita lah pemain utamanya kita lah penyerangnya kita lah pemain tengahnya tuan-tuan dan puan jadi mudah-mudahan akan boleh sedikit ilmu berkenaan dengan pengurusan jenazah ini insyaAllah. Jadi kita hamparkan kain putih. Biasanya kain putih ni tuan-tuan dan -tuan, puan lebarnya ada pelbagai jenis. Ada yang 60 inci, ada yang 45 inci. Bidang dia, lebar bidang dia. Jadi kita saya syurkan kepada tuan-tuan dan -tuan, puan kalau nak beli sendiri kain kafan ni, beli yang ukurannya lebih kurang 60 inci 60 inci lebar bidang dia dan panjang biasanya lelaki memerlukan sepanjang lebih kurang 15 meter dan untuk perempuan kebiasaannya memerlukan sebanyak 20 meter kain panjang kain tu dan potong ikut ukuran jenazah. Bagaimana nak ukur jenazah sebelum kita ukur kain kapan, sebelum kita potong kain kapan, kena ukur dulu panjang jenazah. Uh, bagi sebenarnya kalau kita dalam satu suasana seminar yang cantik sebenarnya kita boleh tunjuk secara praktikal. Tetapi di sini kita hanya tunjuk secara teori sahaja. Jadi uh, kita potong. Kebiasaannya kalau dulu kita mengamalkan, sekarang pun masih mengamalkan, kita mengambil di hujung kain. Di hujung kain, potongkan sedikit, guntingkan sedikit untuk kita mengoyak bagi mendapatkan tali dan tali itu tarik sepanjang panjang kain sepanjang kalau lelaki 15 meter lah kalau perempuan 20 20 meter lah panjangnya tali itu dan ukur panjang jenazah. Cara ukur tinggi jenazah ni tuan-tuan dan puan, kita boleh gunakan hasta tapi bagi tuan-tuan dan puan yang baru nak belajar, yang baru nak berpoleh ilmu ni, gunakan tali itu lebih selamat supaya kita tidak membazir kain kafan, supaya kita tidak membuang kain kafan. Jadi kita potong, kain kafan tu tadi ukur. Ukur dulu sebelum potong. Dengan cara pengukuran ni ialah dengan cara pengukuran kain kafan ni contohlah tuan-tuan dan puan eh. Ni kain kafan yang ada depan saya ni lah. Yang ada ni kita potong, ukur. Ukur ikut dia punya ukuran panjang. tengok jenazah, ukurkan jenazah, lebihkan sekaki di kepala lebihkan sekaki di bahagian kaki. Jadinya tuan-tuan dan -tuan, puan, Kain kapan yang kita perlu potong. Saya ambil contoh. Tinggi jenazah lima kaki. Saya ambil yang tepatlah mudah, mudah untuk kita fikir tuan-tuan puan. -tuan. Tinggi jenazah lima kaki. Jadi bila kita lebihkan sekaki di kepala. Lebihkan sekaki di kaki. Menjadi kain yang kita perlu potong sepanjang tujuh kaki tuan-tuan puan. -tuan. Ha, tujuh kaki. Ini bagi mengelakkan kain itu terlalu pendek. Dan jangan potong terlalu panjang. Jenazahnya baru lima kaki terlampau nak lebih panjang potong sampai 9 kaki membazir tuan-tuan dan puan sebab kain tu nanti nampak tak cantik bila kita dah kafan kita nak bentukkan apa-apa di kepala di hujung kaki nampak tak cantik terlampau panjang sangat kebiasaannya okay, kita hanya lebihkan sekaki di bahagian kepala sekaki di bahagian kaki itu sahaja dan kita potong untuk lelaki ni biasanya 3 lapis Kebiasaannya 15 meter ni merangkumi itulah kain nak tutup jenazah waktu mandi. Itulah merangkumi kain waktu kita nak ngelap waktu mandi. Tapi sebelum kita lapkan badan jenazah ni, kita jangan lap pemanggil ni. Kita terima panggilan dulu tuan-tuan dan perempuan. InsyaAllah kerana orang suka sangat-sangat dengan tanya lah Ustaz. InsyaAllah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. wabarakatuh. Ya Puan. Ya, saya Shaliza binti Abdul Ghani buat panggilan daripada Kuliah Jaya. Ya Puan, silakan soalannya. Bagaimanakah cara dan peralatan yang diperlukan bagi memandikan jenazah? Bagaimanakah cara dan peralatan yang diperlukan untuk mandikan seorang jenazah? Terima kasih Puan, soalan hmm. yang cukup-cukup bernas tu, insya Allah mudah-mudahan saksikan jawapan di kaca televisyen, insya Allah. Jadi alhamdulillah, terima kasih kepada uh, Shaliza, terima saya Shaliza tadi. Alhamdulillah, uh, kebetulan sebenarnya soalan-soalan ini masuk kebetulan betul dengan kita punya perbincangan. Kita tengah bincang peralatan-peralatannya sebenarnya. Jadi, inilah dia peralatan, sebahagian peralatan untuk menguruskan jenazah. Ini termasuklah, ini sebahagiannya, Tuan-Tuan dan -tuan Puan, eh, tidak keseluruhan Yang mandinya sikit, yang kafannya sikit, adalah. dari ini sebahagian dan ini mungkin merangkumi lebih kurang dalam uh, 70-80% Tuan-Tuan dan Puan. Uh, tak ada apa lagi sebenarnya yang banyak untuk tambahan. Yang pertama, kain. Ini contoh kain yang saya bawa. Uh, Okey. Seterusnya, kita perlukan kapas ini kapas. Kapas ni tuan-tuan dan puan biasanya kita memerlukan sebanyak 3 gulung kapas. Kebiasaannya lah bagi jenazah yang normal Jenazah yang biasa tiga gulung kapas Dan ada juga depan saya ni gunting Ada juga lagi kapur barus Ini kapur barus Yang kita masuk je rumah jenazah Bila kita masuk je rumah orang meninggal dunia Kita akan bau Kita cakap mak mak itu bau mayat Bukan bau mayat tuan-tuan puan Sebenarnya bau kapur barus ha, Kalau tak percaya boleh bau kalau ada teknologi baru insya-Allah mungkin akan datang. Seterusnya kita ada sini uh, contoh air mawar, kita ada uh, mandian buih ataupun body shampoo. Ha ah, ini yang berbeza sikit tuan-tuan dan puan. Dan kita ada juga uh, sebut cendana sudah masukkan dalam bekas ni supaya nampak lebih cantik sikit tuan-tuan dan puan eh. Ini sebut cendana. Dia berwarna kuning. Berwarna kuning ni macam kunyit tetapi bukan kunyit. Uh, jangan salah guna tabur dalam ikan. Hati-hati jangan letakkan berhampiran dengan kunyit Warnanya memang sama Cuma bau saja berbeza okay, Kita ada juga minyak atar Kita ada sarung tangan Kita ada penutup hidung dan mulut Kita ada wet tisu atau tisu basah Ini semua akan saya terangkan sekejap lagi Kita ada juga apron okay. Ini sebahagiannya kita perlukan lagi Kalau nak mandi kita perlukan baldi ataupun gayung Ataupun uh, getah, air paip, apa semualah. Itu keperluannya lah. Uh, sebenarnya ini merangkumi 70-80% dah sebenarnya. Sikit saja yang tertinggal. Jadi, uh, saya akan terangkan sebenarnya berkenaan dengan ini. Uh, sabun ni. Kenapa saya tidak menggunakan sabun buku? Nah, ya. Sebab saya ada sedikit pengalaman, beberapa pengalaman yang saya fikirkan perlu saya ubah daripada sabun buku kepada body shampoo, kepada mandian buih ni tuan-tuan puan. Sebab berlaku dalam dalam sewaktu saya menguruskan jenazah, tiba-tiba datang seorang hamba Allah ni datang. Dan hamba Allah ni kita kenal lah, kita kenal siapa dia. Datang jumpa saya, Ustaz, uh, saya nak lah Ustaz sabun man, man, lebihan mandi jenazah ni. Uh, untuk apa Haji? Saya tanya dia, untuk apa Haji? Dia kata untuk buat ubat saya cakap kepada dia, minta maaf lagi, kita tak bagi sabun ni. Uh, Ustaz kalau tak dapat sabun, air lebihan mandi pun tak apalah. Uh, kalau air lebihan mandi, Haji kena ambil sendirilah. Uh, tak apa Ustaz, saya ambil sendiri pun tak apa. Uh, saya dia kata, tapi kat sini tak ada Haji, Haji kena ambil dalam longkang. Minta maaf saya cakap saya terpaksa berkasar sedikit bahasa bagi mengelakkan saudara kita ni melakukan perkara-perkara yang khurafat takut dia percaya dengan sabun ni boleh menyembuhkan penyakit dengan air mandian jenazah ni boleh mandikan penyakit eh, boleh menyembuhkan penyakit cuba elakkan tuan-tuan puan. Sebab itulah daripada kerana kes itulah beberapa kes yang saya terima, beberapa kes yang saya hadapi, saya ubah daripada sabun buku kepada mandian buih. Mandian buih ni yang saya dah packing semula lah tuan-tuan puan. Ha, beli satu botol besar tu tuan-tuan puan, boleh pakai hampir 100 orang jenazah tuan-tuan puan atau 50 orang tengok penggunaan kita lah. Jangan guna terlalu banyak mandian buih ni sebab nanti dia akan berminyak badan ni puan. Kita ada juga pengalaman yang tu. Saya tinggal sekejap kawan saya uruskan jenazah jadi dia pam terlalu banyak, gunakan mandian buih terlalu banyak. Uh, bila saya sampai, dah time dah lepas uh, kita mandikan, kita bilas. Bila bilas gosok-gosok badan jenazah keluar buih. Gosok-gosok badan jenazah. Ah, apa sel pula keluar buih banyak ni? Rupa-rupanya kawan saya terbanyak guna. Sepatutnya sebotol tu kita gunakan untuk berpuluh-puluh orang. Tetapi sebotol uh, suku botol tu digunakan untuk seorang. Oh, Terlalu banyak tu tuan-tuan. Jadi berbuih badan jenazah tu, lambatlah mandi jenazah. Uh, begitu juga dengan satu lagi yang saya gunakan iaitu ini. Uh, kita gunakan Tisu basah. Kenapa saya lebih suka guna tisu basah? Sebab tisu basah ni ada antiseptik juga. Jadi, uh, dia boleh uh, menanggalkan kotoran ataupun minyak yang ada pada badan jenazah dengan lebih senang, tuan-tuan dan perempuan. Saya lebih suka gunakan uh, ni. Saya tak suka. Ada setengah orang kata, kenapa kau tak gunakan limau? Limau penuh antiseptik juga. Tuan-tuan dan perempuan, kalau kita gunakan limau, kita mandikan jenazah yang kemalangan. Saya pernah uruskan satu jenazah yang matinya kemalangan. Dan kemalangannya tu di atas jalan tar yang baru diturak. Agak-agak warna apa tu, tuan-tuan puan? Mayat tu tadi. Jadi hampir keseluruhan badan dia ni, jalan tar ni yang baru diturak tu tadi, penuh dengan minyak tar. Bahagian luka tu pun disalut dengan minyak tar tuan-tuan puan. Cuba bayangkan kalau luka tu tadi diperah dengan limau agak-agak tuan-tuan puan. Memanglah dah telah terputus segala amalan dia tuan-tuan puan tapi hormatlah sikit pada jenazah tu. Berpelahanlah, buat berlembutlah dengan jenazah tu tuan-tuan -puan, puan. Jadi saya gunakan kaedah wet tissue. Rupanya alhamdulillah boleh saya guna wet tissue ni lebih mudah rupanya untuk buang-buang segala kekotoran tu. Jadi alhamdulillah dan kita juga ada apron Apron ni bukan apa tuan-tuan dan puan Kadang-kadang macam saya sendiri Kalau dulu bertugas Bertugas di masjid Dalam masa yang sama Kita pergi ke masjid ni Bukan bawa pakaian Ni kita pakai Pakaian pejabat Pakaian biasa Tiba-tiba ada kematian Jadi kita menyarungkan uh, Kita menyarungkan uh, Apa nama Apron ni tadi Untuk mengelakkan Daripada badan kita basah Tak ada apa-apa Puan-puan Tetapi ha, Berbeza dengan Jenazah Yang matinya uh, Kerana Berpenyakit Berjangkit ini cukup-cukup berbeza. Bagi orang yang mati ber, penyakit berjangkit, ini apron dia. Ha, saya tunjuk contoh. Saya bukakan sikit lah. Ha, apron ini panjang tuan-tuan dan puan. Eh. Bentuk panjang sikit. Dia ada lengan. Dan dia gunakan sarung tangan tu. Sarung tangan getah. Bukan sarung tangan getah yang biasa ni. Sarung tangan getah yang panjang tu sikit. Sekurang-kurangnya dua lapis yang di dalam. Selapis yang di luar. Kebiasaannya. Eh. Okay. Dan kita juga perlukan. Uh, ini. Saya terpaksa angkat tuan-tuan dan puan. Eh. Nak tunjuk supaya benda ni boleh beri sedikit ilmu pada tuan-tuan dan puan. Apa ni tuan-tuan dan puan? Kertas plastik lucina. Plastik lucina ni tuan-tuan dan puan kita gunakan untuk pelbagai jenazah, pelbagai keadaan jenazah. Yang pertama untuk jenazah yang berpenyakit berjangkit. kena pakai benda ni letakkan di dalam kain kafan. Saya nak tunjuk secara ni tak dapatlah. Mungkin tuan-tuan puan boleh menyertai mana-mana kursus eh yang dianjurkan oleh pihak tempatan tuan-tuan puan, uh, letak di dalam lapisan uh, kain kafan. Dan juga kertas plastik ni juga digunakan bagi orang yang kemalangan. Bila kita uruskan jenazah di hospital, uh, plastik ni sangat-sangat berguna. Pengalaman saya tuan-tuan dan perempuan, bila kita uruskan jenazah yang mati mengejut ni, rupa-rupanya darah dia ni mengalir tuan-tuan dan perempuan. Darah dia mengalir macam biasa, tanpa henti. Jadi bila kita buat uh, mandikan jenazah dan kita letaklah apa pun, darah tu tetap tidak berhenti. Tetapi kita tidak berhenti di sini. Kita akan rehat dulu, kita akan sambung selepas ini insyaAllah. Jangan ke mana-mana. Alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu taala masih lagi dapat bersama-sama dalam rancangan Tanya Lah Ustaz yang membincangkan berkenaan dengan urusan terakhir pada hari yang kedua ini dan pada hari ini juga kita akan terangkan tadi-tadi setelah perkenalkan sebahagian peralatan-peralatan yang diperlukan untuk kita menguruskan uh, seorang jenazah. Tetapi sebelum kita uruskan jenazah ini, kita terima dulu panggilan. Insya-Allah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya tuan silakan. Uh, ya, yeah. assalamualaikum ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nah, saya nak tanya ustaz ya. Saya Tapi sebelum tu Dari siapa saya di ujung saya talian? Saya. Ya, saya Muhammad Sulaimi Remoda daripada Muhammad Sulaimi Remoda. Daripada? Ya, ya. Kelantan. Oh daripada Oh, Kelate lah ni. Okey, ya, sila. Ya, ya. Ha silakan bang. Uh, apakah sifat-sifat yang perlu ada bagi seseorang yang hendak menguruskan jenazah? Okey, sifat. Okey, insya-Allah tuan. Insya okay. Insya-Allah terima tawang kasih kepada Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih kepada Muhammad Sulaimi bin Muda. Dia tanya berkenaan apakah sifat ataupun kriteria ah nampak canggih sikit. Kriteria yang perlu ada pada seorang pengendali jenazah. Nak mandi jenazah ni ada juga ciri-ciri dia. Jangan main ambil orang je. Jangan ambil orang tu orang ni tanpa ada apa-apa ilmu. Yang pertama sekali kriteria dia sikap ataupun sifat yang perlu ada pada pemandi jenazah ini ialah yang pertama berani. Dia kena berani, tak boleh cari orang takut dan tuan dan puan. Ini tengok jenazah pun dah terketar-ketar macam mana kita nak mandikan jenazah. Yang pertama kena berani. Sebut bab berani ni tuan-tuan puan. -tuan. Saya ada cerita menarik tentang tuan sebenarnya. Bapak berani dua tiga dua tiga benda lah. Tapi saya kongsi satu benda. Uh, kawan saya uh, dia terlampau lah dengan dengan jenazah ni tuan-tuan. Takut dengan jenazah ni tuan puan. Pergi kerja naik kereta naik kereta kadang-kadang tu yalah bila tempat kerja kita di masjid ni tuan kadang-kadang tu uh, dengan kereta parking kereta jenazahnya lah apa lah. kebetulan waktu dia parking pagi-pagi tu letakkan kereta pagi-pagi tu tak ada kenderaan jenazah tapi bila nak balik waktu petang ada kenderaan jenazah yang pertama dia tengok kenderaan jenazah tu pun dah gigil lah tuan-tuan tengok kenderaan jenazah bukan tengok jenazah tuan-tuan Baru kenderaan jenazah. Dah gigil-gigil. Tak boleh nak bawa kereta dah. Pergi bantu dia. Alihkan kereta dia dulu tak tapi, Okey kak. Bawa kereta ni pelan-pelan. Okey dah tu. Bagikan dia semangat balik. Alhamdulillah dah boleh bawa. Tapi nak dijadikan cerita tuan-tuan dan puan. Memang nasib dia itu sudah jatuh di tipe tangga tuan-tuan dan puan. Nak buat macam mana. Waktu dia memandu balik tu pula tuan-tuan dan puan. Di tepi, di tengah highway, tengah-tengah sedap. Mandu ni tuan-tuan dan puan. Lintaslah sebuah pula kenaan jenazah tepi dia Allahu Akbar Tuan-Tuan Puan Akhirnya Dia berhenti Tak boleh bawa Tuan-Tuan Puan Ketak Orang kedah cakap ketak lutut Ketak lutut Tuan-Tuan Puan Tak boleh nak bawa dah kereta tu Parking tepi Parking tepi Telefon suami dia Abang tolong saya ambil saya Kilometer-kilometer uh, ni Highway ni highway ni Tolong ambil saya Pasal apa pula tak lagi dia tanya Pasal apa pula tak boleh nak mandu lah bang. Tak boleh nak bawa kereta. Tadi ada kendaraan jenazah lalu tepi saya. Tak boleh bawa dah. Suami pun datanglah ambil. Besok untuk dia cerita begitu. Kami rasa agak lucu. Kesian pun ada. Lucu pun ada. Kerana takutkan kepada jenazah ni. Tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Pertama sekali tadi kena ada sifat berani. Baru boleh uruskan jenazah. Dan yang kedua. Mesti ada sifat sabar. Nak uruskan jenazah ni tak boleh gopoh-gapah. Kena pelan-pelan kayuh tuan-tuan dan puan-puan. Kena buat pelan-pelan, satu persatu, Gosok badan dia pelan-pelan. Jangan gelojoh, tuan-tuan dan -tuan puan. Ha. Jadi, kena sabar. Dan kena sabar juga apa berlaku. Kadang-kadang mandi jenazah ni pun diuji juga. Bila kita buang najis ni, tuan-tuan dan -tuan puan. Masya Allah, bau dia, tuan-tuan dan -tuan puan. Kadang-kadang bau dia ni, boleh kita tahan. Kadang-kadang bau dia memang tak boleh nak tahan. Tapi kita kena tahan juga. Jangan sampai termuntah. Ha. Kalau termuntah apa, kata keluarga dia keluarga dah beri kepercayaan kepada kita sebab keluarga tak boleh nak urus tak tak pandai nak uruskan bagi kepercayaan kepada kita tapi tiba-tiba kita muntah pula depan keluarga hina pula keluarga tu dia terasa terhina kita tidak hina dia tetapi dia akan terasa terhina jadi kena sabar tuan-tuan dan puan dan yang ketiga kena amanah kena amanah setiap kali kita buat urus jenazah ni balik jangan cerita dengan orang ha, balik jangan cerita dengan orang lain Balik je keluar dari pintu jenazah. Balik je rumah jenazah sampai dalam kubur je. Terus bercerita dengan orang. Dia tahu apa lah jenazah ni tadi aku buat. Hancing lah. Busuk lah. Bau macam-macam. Ha, -macam. jangan tuan-tuan dan puan. Itu amanah kita dengan Allah. Allah telah amanahkan kepada kita untuk uruskan jenazah. Uruskanlah dengan sebaik-baiknya. Uruskanlah dengan seelok-elok semolek-moleknya. Supaya jenazah ini dapat disempurnakan dengan sebaik-baiknya. Dan yang terakhir sekali yang paling utama ada ilmu tuan-tuan dan puan. Dalam urus jenazah ni bukan kita mandikan anak ayam, bukan mandikan anak patung, bukan basuh ikan, kita mandikan jenazah. Mandikan jenazah ni tuan-tuan dan puan macam saya cakap tadi berlembut dan ada peraturan-peraturan ataupun ada tata cara tata cara tertib-tertibnya tuan-tuan dan puan. Jangan buat sesuka hati kena berlembut dengan jenazah yang utamanya auratnya jangan dibuka tuan-tuan dan puan itu ilmu tuan-tuan aurat dia jangan dibuka bagaimana kita nak meruang di sini saya tak boleh nak tunjuk tak boleh nak tunjuk bagaimana untuk meruang tu. tapi mungkin di lain kali insyaAllah. Jadi begitulah yang yang lain-lain dalam urusan jenazah kena ada ilmu. Sebab kalau tak ada ilmu memang tak boleh nak uruskan jenazah. Sekurang-kurangnya belajarlah. hadirilah Ha, diri hadirkan diri tuan-tuan dan puan-puan ke majlis-majlis ilmu terutama dalam perusahaan jenazah terutama dalam ilmu fardu kifayah ini sebab kebanyakan ilmu fardu kifayah ni orang jarang nak buat sebab orang kata cukuplah seorang buat yang lain tak payah sebab tu nama ilmu fardu kifayah Cukup seorang buat, dia kata. Yang lain tak payah dah. Jangan, tuan-tuan dan puan. Sepatutnya ilmu ni kita ketahui. Walaupun benda tu bukan fardu ain, Bukan benda yang wajib. Tapi sekurang-kurangnya kita ketahui, tuan-tuan dan puan. Ya. Jadi, kena ada ilmu juga dalam urusan jenazah itulah ciri-ciri ataupun sifat-sifat kriteria yang perlu ada pada seorang pengurus jenazah. Kalau kita nak mandikan jenazah siapa pun tapi sebenarnya asas dalam pengurusan jenazah, mandi jenazah ini ialah senang je tuan sebenarnya. Meratakan air keseluruhan badan jenazah. Itu sahaja sebenarnya. Tidak susah pun Meratakan air. Makna di celah telinga, lubang telinga, di lubang hidung, di bawah celah-celah ketiak, di rongga-rongga, di celah-celah jari ni mandi, waktu mandi tu gosok-gosokkan. Waktu kita mandikan jenazah. Tuan-tuan dan -tuan, puan, gosokkan. Dah habis, kita yakin ni puan bersih, barulah kita uh, bilas dengan jenazah tadi. Sabunkan dulu, baru kita bilas. Tapi sebelum tu, kebiasaannya, sebelum kita balik semula kepada pengurusan jenazah yang tadi sebelum kita mandikan jenazah wudukkan dulu jenazah ini kita wudukkan dulu jenazah sebab ada orang cakap ada setengah pendapat menyatakan wuduk di akhir ada setengah pendapat kata wudukkan di awal kita ambil yang kedua-dua ni kita gabungkan itu lebih cantik kita wudukkan di awal kita wudukkan di akhir supaya benda nampak lebih cantik kita ada pembuka kita ada penutup Ha, itu lebih cantik tuan-tuan puan. Itu yang biasa saya amalkan yang saya dengan kawan saya amalkan biasanya. Jadi kita wudukkan dulu jenazah tu di awal baru kita mandikan. Wuduk ni senang tuan-tuan puan. Biasanya kita wuduk sahaja ke mengambil wuduk sahaja aku mengambil sembahyang kerana Allah taala dan untuk jenazah sebenarnya kita ubahkan sedikit sahaja sahaja aku wudukkan jenazah ini kerana Allah taala itu niat dia yang paling yang dalam bahasa melayu tuan-tuan lah, yang paling mudah tuan-tuan kemudian baru mandikan jenazah mandikan jenazah ni niatkan mandi saja kumandikan jenazah ini kerana Allah taala kita mandikan saja sama ada lelaki ataupun perempuan mandikan saja ratakan air ke seluruh badan ratakan sabun ke seluruh badan bilas pastikan tak ada najis pastikan semua badan dia ni telah diresapi oleh air kalau ada aksesori-aksesori tambahan macam cincin kalau ada gigi palsu rambut palsu itu semua kita tanggalkan waktu kita di awal kematian tadi ataupun waktu kita nak mandi tapi saya syurkan tuan-tuan perempuan kalau kita pakai rantai, subang, keluarga kita lah waris kita yang semati tadi pakai subang, pakai rantai, pakai cincin, pakai apa-apalah uh, yang tambahan, aksesori tambahan, keluarkan waktu di awal kematian ataupun sebelum dia mati dah tanggalkan siap. Sebab bila kita mati, kadang-kadang badan kita ni sedikit membengkak. Contoh macam cincin kita pakai, kadang-kadang sedikit membengkak. Kadang-kadang kita terpaksa potong cincin tu, tak boleh nak buka lagi dah. Uh, memang tak ada masalah. Kita takut tak rampai air. Takut tak rata air pada kesurahan badan dia. Jadi, ratakan air kesurahan badan. Dah siap ratakan semua. Barulah kita kafankan. Kafankan tadi dengan letakkan kafan tiga lapis untuk lelaki. Lima lapis untuk perempuan. Letakkan kapas di atas ni. Letakkan kapas. Dah susung kapas cantik-cantik. Dan kapas ni untuk perempuan ada banyak kaedah. Ada banyak cara untuk letakkan kapas ni. Sama ada kita letak uh, memanjang. Ataupun meletak secara melintang Saya syurkan tuan-tuan puan Letak secara melintang Kerana pengalaman saya le, uh, Dari segi kita buat melintang ni Nampak lebih memuaskan Nampak lebih cantik Nampak lebih kemas ya. Dan waktu kita nak angkat jenazah Daripada tempat mandi tadi Daripada tempat uh, peng, uh, Tempat kafan Kalau boleh Aurat dia cukup Kena jaga Sebab tu kalau boleh Nak buat tu jangan ramai-ramai Jangan buat sampai dua tiga puluh orang nak mandikan seorang jenazah. Saya ingat saya tengok satu jenazah ni. Sampai meleleh mata saya tuan-tuan perempuan. -tuan saya tengok apabila dia meninggal. Uh, jenazah ni tadi. Waktu hidup jaga aurat dia. Pakai kain. Pakai baju. Baju kain pula dia pastikan atas pusat bawah lutut. Baju. Jarang orang nampak dia bogel lah tuan-tuan perempuan. -tuan Tapi waktu mati dia bila saya tengok orang bogelkan dia. Allah Tuhan Kesian tuan-tuan perempuan. -tuan Aibkan dia mandikan dia. Bayangkan tuan-tuan puan, mandi tu dah ditutupkan dengan sedikit uh, penutup lah. Bukan dalam bilik yang khusus lah bila mandi di rumah dan tak ada tempat yang cantik. Dia diletak, dimandikan dalam tempat mandi jenazah tu dan juga disaksikan. Di kadang tu cucu-cucu dia pun tengok kot tingkap, pakat tengok belakang nak tengok atuk dimandikan. Tapi alangkah jadi malunya aibnya jenazah itu. Bila waktu mandi saya sendiri tengok, tapi tak sempat nak tegur tuan-tuan dan puan, tak sempat nak tegur alangkah aibnya jenazah ni tadi dimandikan dalam keadaan yang kurang menyenangkanlah bagi saya meleleh air mata. Jadi tuan-tuan dan puan insya-Allah kita akan terus berkongsi lagi ilmu kita ini pada besok hari yang terakhir insya-Allah berkenaan dalam usran terakhir. Jadi insya-Allah kita sama-sama baca doa dulu ya Allah tuanku. -tuan Insya-Allah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan hamidin hamdan syakirin hamdan wa fi ni'mah wa fi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali karim wa azimi sultanik. allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain ya allah ya tuhan kami di pagi yang penuh barakah ini ya allah kami mendadah tangan memohon kepada-Mu keampunan kepada kami kepada keluarga kami kepada guru-guru kami kepada sahabat handai kami ya Allah dan seluruh umat Islam di seluruh dunia ini ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami engkau berikanlah kepada kami hari ini rezeki yang melimpah ruah ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, sesungguhnya rezeki yang paling tinggi kepada kami iaitu adalah kesihatan tubuh badan kami ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, Kau berilah kesihatan tubuh badan kepada kami agar kami dapat mem agar kami dapat terus beribadat kepada-Mu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, semoga ibadat kami diterima oleh-Mu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, ampunkanlah kami di dunia ini dan ampunkanlah kami di akhirat nanti ya Allah. يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين ان شاء الله نلتقي لغايه الغد حريا الاخير في الامور الاخيره السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اللهم Driving.